Allahu Akbar monyet, besarnya monyet. Aku takut. Monyet. Macam mana ni? Mana dia? Ini makan telur. Alhamdulillah. Monyet, weh, sumpah dalam aku monyet. Sumpah weh monyet. Aduh. Okay. Relax, relax, Rahim. Nuri, relax. Ya Allah, dia makan telur. Dia makan telur. Korang nampak tak monyet tu? Ya Allah, dia makan telur. Ya Allah. Macam mana ni? Kau macam tu je? Kau macam tu je? Ya Allah. Keluar lah. Mampus lah sepa rumah aku. Dah keluar belum? Alanya. Ada lagi tak monyet? Bismillahirrahmanirrahim. Aku libas dekat kau. Mana dia? Betul-betul. Berani kau masuk rumah aku eh? Wajar. Tu yang besar. Apa? Dia ambil makanan ikan. Mana suami kita? Mana suami kita? Tadi dia buka. Diorang tak ada. Aku tengok dia.